Hakim-Hakim bab 16. Pergilah Simson ke Gaza, dan dilihatnya seorang perempuan pelacur, lalu dia berseketiduran dengan perempuan itu. Orang Gaza diberitahukan bahwa Simson telah datang ke sini. Mereka pun berusaha mengepung tempat itu dan bersiap sedia untuk menyerangnya. Menunggulah mereka semalam-malaman di pintu gerbang kota, tetapi mereka tidak berbuat apa-apa semalam-malaman itu kerana pikir mereka, nanti ketika terbit fajar, kita akan membunuh dia. Tetapi Simson tidur di situ sampai tengah malam. Ketika tengah malam, bangunlah dia dan dipegangnya daun pintu gerbang kota itu dan kedua-dua tiang pintu. Dia mencabut kesemuanya, termasuk palang-palangnya, lalu diletakkannya di atas kedua-dua bahunya, dan diangkatnya ke puncak gunung yang bersetentangan dengan Hebron. Sesudah itu, Simson jatuh cinta dengan seorang perempuan yang bernama Delila dari lembah Sorek. Para ketua warga Filistin pergi menemui perempuan itu lalu berkata, "Cobalah pujuk dia untuk mengetahui puncak kekuatannya yang sebegitu hebat, dan bagaimana dia dapat dikalahkan hingga kami dapat mengikat dia dan menundukkannya. Sesudah itu, kami akan memberikan 1.100 keping uang perak kepadamu." Berkatalah Delila kepada Simson, "Tolonglah ceritakan kepadaku puncak kekuatanmu yang begitu hebat, dan dengan apa engkau harus diikat dan ditundukkan?" Jawab Simson kepadanya, Jika aku diikat dengan 7 utas tali busur baru yang belum kering, aku akan menjadi lemah dan menjadi seperti siapa-siapa sahaja. Lalu para ketua warga Filistin membawa 7 tali busur yang baru yang belum kering kepada perempuan itu, dan dia mengikat Simson dengan tali-tali itu. Di bilik perempuan itu ada orang yang siap sedia untuk membunuhnya. Kemudian berserulah perempuan itu kepadanya, "Orang Filistin menyerang kamu, Simson." Mudah sahaja Simson memutuskan tali-tali busur itu seperti tali rami yang terbakar putus apabila kena api. Maka rahsia kekuatannya tetap tidak diketahui oleh sesiapa. Berkatalah Delila kepada Simson, "Sesungguhnya kamu mempermainkan dan membohongi aku. Sekarang ceritakanlah agar aku tahu dengan apakah kamu dapat diikat." Dia menjawab, Jika aku diikat kuat-kuat dengan tali baru yang belum digunakan untuk sebarang pekerjaan sekalipun, maka aku akan menjadi lemah dan menjadi seperti siapa-siapa sahaja. Lalu Delila mengambil tali baru, dan Simson diikatnya dengan tali-tali itu, lalu berseru kepadanya, "Orang Filistin menyerang kamu, Simson." Mereka bersembunyi di bilik untuk menyerang hendak untuk membunuhnya. Namun demikian, Simson memutuskan tali-tali itu daripada tangannya seperti benang sahaja. Berkatalah Delila kepada Simson, "Sampai sekarang kamu mempermainkan dan membohongi aku. Ceritakanlah kepadaku dengan apa kamu dapat diikat." Jawabnya kepadanya, Kalau kamu menenun ke-7 jambul rambut di kepalaku bersama-sama lungsin, dan dikuatkan jalinan itu dengan cucuk sanggul, aku akan menjadi lemah dan menjadi seperti siapa-siapa sahaja. Maka ketika dia tidur, perempuan itu menenun jambulnya, lalu dikukuhkan jalinan itu dengan cucuk sanggul, dan kemudian berseru kepadanya, "Orang Filistin menyerang kamu, Simson." Tetapi dia bangun daripada tidurnya, lalu menyentak dan melepaskan pasak cucuk sanggul pada lungsin itu. Berkatalah perempuan itu kepadanya, "Bagaimana mungkin kamu berkata, 'Aku cinta kepadamu,' walhal hatimu tidak tertuju kepadaku? Sudah 3 kali kamu membohongi aku dan tidak menceritakan kepadaku puncak kekuatanmu yang sebegitu hebat." Setelah berhari-hari perempuan itu merengek-rengek kepadanya dan terus mendesaknya, hati Simson tidak tertahan dan duka cita kerana tujahan bertalu-talu pujukan perempuan itu. Maka dicurahkannya kepada Delila seluruh isi hatinya. Katanya, Kepalaku tidak pernah kena pisau cukur, kerana sejak dalam kandungan ibuku,
Aku seorang penazar Allah. Jika kepalaku dicukur, akan lenyaplah kekuatanku, dan aku akan menjadi lemah dan menjadi seperti siapa-siapa sahaja." Setelah jelas kepada Delila bahwa Simson mencurahkan segala isi hatinya, dia menyuruh agar para ketua warga Filistin dipanggil. Katanya, "Sekali ini datanglah kemari, kerana Simson telah menceritakan kesemuanya kepadaku." Lalu datanglah para ketua warga kota Filistin itu kepadanya sambil membawa wang upahan berkenaan. Delila memujuk agar Simson tidur di pangkuannya, lalu dipanggilnya seorang dan disuruhnya mencukur ke-7 jambul rambutnya. Sehingga mulailah Simson ditundukkan oleh perempuan itu sesudah dia tiada lagi kekuatannya itu. Lalu berseruhlah perempuan itu, "Orang Filistin menyerang kamu, Simson." Maka dia terjaga daripada tidurnya, lantas berkata, "Seperti yang sudah-sudah, aku akan bebas dan akan meronta lepas." Tetapi tanpa diketahuinya, Tuhan telah meninggalkannya. Maka orang Filistin menangkapnya, lalu mencungkil kedua-dua belah matanya dan membawanya ke Gaza. Di situ dia dibelenggu dengan 2 utas rantai tembaga dan dia dikerah bekerja sebagai penggiling di penjara. Tetapi rambutnya yang dicukur itu mula tumbuh semula. Berhimpunlah para ketua warga kota Filistin untuk mengadakan korban sembelihan yang besar kepada Tuhan mereka Dagon dan untuk bersukaria. Berkatalah mereka, "Tuhan kita telah menyerahkan Simson, musuh kita, ke dalam tangan kita." Orang ramai yang melihat Simson memuji-muji Tuhan mereka sambil berseru, "Telah diserahkan oleh Tuhan kita ke dalam tangan kita, musuh kita, perosak tanah kita, dan yang membunuh ramai teman kita." Ketika hati mereka bersukaria itu, berkatalah mereka, "Panggillah Simson untuk menghiburkan kita." Simson dipanggil dari penjara, lalu dia melawak di depan mereka. Kemudian mereka menyuruh dia berdiri di antara tiang bangunan. Berkatalah Simson kepada budak yang memimpin dia berjalan, "Lepaskan aku, dan biarkanlah aku meraba-raba tiang-tiang penopang rumah ini, agar aku dapat bersandar padanya." Bangunan besar itu penuh dengan lelaki dan perempuan, dan kesemua pemimpin kota orang Filistin ada di sana. Malah di atas bumbung juga ada kira-kira 3.000 lelaki dan perempuan yang menonton persembahan Simson itu. Berserulah Simson kepada Tuhan. Katanya, "Ya Tuhan Allah, semoga Engkau ingat kepadaku dan buatlah aku kuat. Sekali ini sahaja. Ya Allah, supaya dengan satu pembalasan aku dapat menuntut 2 belah mataku yang dibutakan oleh orang Filistin." Lalu Simson memeluk 2 batang tiang yang paling tengah yang menyokong bangunan itu. Tangan kanannya memaut 1 batang tiang, dan sebatang lagi tiang dipaut dengan tangan kirinya. Berkatalah Simson, "Biarlah aku mati bersama-sama orang Filistin ini." Lalu dia membongkok dan memaut dengan sekuat-kuat tenaganya. Lalu robohlah rumah itu menimpa para pemimpin warga kota itu dan seluruh orang ramai yang ada di dalamnya. Maka yang mati dibunuhnya pada waktu kematiannya itu lebih ramai daripada yang dibunuhnya ketika dia masih hidup dahulu. Sesudah itu, sanak saudaranya dan seisi keluarganya datang membawa mayatnya dari tempat itu, lalu menguburkannya di antara Zora dengan Esitaol di dalam makam Manoah ayahnya. Jadi Simson memerintah sebagai hakim kepada orang Israel selama 20 tahun. Hakim-Hakim bab 17. Ada seorang yang bernama Mika dari wilayah pergunungan Efraim. Berkatalah dia kepada ibunya, "Wang perak sebanyak 1.100 keping yang diambil orang daripadamu, dan yang kerananya ibu ucapkan kutukan, hingga aku sendiri mendengar kutukan itu. Lihatlah, wang itu ada padaku, akulah yang mengambilnya." Lalu kata ibunya, "Semoga Tuhan memberkatimu, anakku."
Lalu dia mengembalikan uang perak 1.100 keping itu kepada ibunya. Tetapi ibunya berkata, Aku mahu sucikan uang itu bagi Tuhan, dan aku menyerahkan agar daripada uang itu, anakku membuat patung ukiran dan patung tuangan. Maka sekarang, uang itu aku kembalikan kepadamu. Tetapi Mika mengembalikan uang itu kepada ibunya. Lalu ibunya mengambil 200 uang perak dan memberikannya kepada tukang perak yang membuat patung ukiran dan patung tuangan daripada uang itu. Kemudian semua patung itu diletak di rumah Mika. Mika ini mempunyai kuil. Dia membuat efod dan patung-patung berhala, lalu mentahbiskan salah seorang anak lelakinya yang dilantik menjadi imamnya. Pada zaman itu, tiada raja yang memerintah orang Israel. Setiap orang melakukan apa yang dianggap benar menurut pandangan sendiri. Maka ada seorang pendatang muda Bani Lewi dari Betlehem Yehuda, daripada kaum Yehuda yang menumpang di situ. Keluarlah orang itu dari kota Betlehem Yehuda untuk menumpang sebagai pendatang di mana-mana sahaja dia mendapat tempat dalam perjalanannya. Lalu sampailah dia ke rumah Mika di pergunungan Efraim. Bertanyalah Mika kepadanya, Kamu berasal dari mana? Dia menjawab, Aku orang Lewi dari Betlehem Yehuda, dan aku pergi untuk menumpang sebagai pendatang di mana-mana sahaja aku mendapat tempat. Berkatalah Mika kepadanya, Tinggallah sahaja denganku, dan jadilah bapa dan imam kepadaku. Dan setiap tahun aku akan memberikan kepadamu 10 keping uang perak, sepasang pakaian, serta makananmu. Orang Lewi itu bersetuju menetap di rumah Mika, yang seterusnya menjadi seperti seorang daripada anaknya sendiri. Lalu Mika mentahbiskan orang Lewi itu. Orang muda itu menjadi imamnya dan menetap di rumah Mika. Berkatalah Mika, Tahulah aku sekarang bahwa Tuhan akan berbuat baik kepadaku, kerana ada seorang Lewi yang menjadi imamku. Hakim-Hakim bab 18. Pada zaman itu, orang Israel tidak diperintah oleh raja, dan pada zaman itu, suku Dan sedang mencari harta pusaka agar dengannya mereka dapat menetap dan menjalani kehidupan. Sebabnya, sehingga masa itu, mereka belum menerima bahagian warisan mereka sebagai satu daripada suku-suku Israel. Lalu Bani Dan memilih 5 orang lelaki daripada kaum mereka, kesemuanya warga yang gagah perkasa yang berasal dari Zora dan Esitaol. Tugas mereka adalah untuk mengintai negeri itu dan menjelajahinya. Mereka diperintahkan, Pergilah menjelajahi negeri itu. ketika mereka itu tiba di pergunungan Efraim, mereka pun bermalam di rumah Mika. Apabila hampir tiba di rumah Mika, mereka kenal akan logat pemuda Bani Lewi itu. Mereka pun singgah di situ lalu berkata kepadanya, Siapakah yang membawa kamu kemari? Apakah pekerjaanmu dan urusanmu di sini? Dia menjawab mereka, Mika melakukan begini dan begitu kepadaku, dan dia mengupah aku untuk menjadi imamnya. Oleh itu, mereka berkata kepadanya, Tanyalah kepada Allah, agar kami ketahui sama ada berhasil kelak perjalanan yang kami tempuh ini ataupun tidak. Kata imam itu kepada mereka, Pergilah dengan selamat. Perjalanan yang kamu tempuh ini dipandang baik oleh Tuhan. Pergilah kelima-lima orang itu, lalu mereka tiba di Lais. Di situ, mereka melihat warganya hidup aman tenteram menurut adat orang Sidon dan selamat. Warga di situ tidak kekurangan apa-apa pun, dan tiada sesiapa yang memperkotak-katikkan kehidupan mereka. Mereka tinggal jauh daripada orang Sidon dan tidak bergaul dengan sesiapa pun. Setelah itu, kembalilah mereka kepada saudara mara suku mereka di Zora dan Esitaol. Lalu bertanyalah kaum mereka kepada mereka, Apakah yang kamu dapati di sana? Jawab mereka, Bangkitlah, kita marah dan menyerang mereka.
Kerana kami telah melihat betapa amat baik negeri mereka itu. Adakah kita akan tinggal diam sahaja? Jangan buang masa lagi. Marilah kita maju untuk memasuki dan menduduki negeri itu. Apabila kamu memasuki negeri itu, kamu akan mendapati rakyatnya hidup aman damai. Sesungguhnya Allah telah menyerahkan negeri yang luas itu ke dalam tanganmu, tempat yang tidak kekurangan apa-apapun yang ada di muka bumi. Lalu berangkatlah Bani Dan seramai 600 orang dari Zora dan Esitaol, dan mereka dilengkapi dengan senjata. Mereka marah lalu berkemah di Kiryat Yerim di Yehuda. Oleh itu, sampai sekarang tempat itu disebut sebagai Mahane Dan, serta terletak di sebelah barat Kiryat Yerim. Dari sana, mereka bergerak terus ke pergunungan Efraim dan sampai di rumah Mika. Lalu kelima-lima orang yang pergi mengintai keadaan di daerah Lais itu berkata kepada saudara mara mereka, "Tahukah kamu bahwa di rumah-rumah ini ada efod, berhala yang disembah, patung pahatan, dan patung tuangan? Maka kini kamu tahu apa yang perlu kamu lakukan." Mereka menuju ke tempat itu dan sampailah di tempat orang muda suku Lewi tersebut, yaitu di rumah Mika. Lalu mereka bertanyakan kabarnya. Sementara itu, angkatan seramai 600 orang daripada Bani Dan yang dilengkapi dengan senjata masing-masing itu berdiri di pintu gerbang. 5 orang peninjau itu berjalan terus, lalu masuk ke dalam, lalu mengambil patung pahatan, efod, berhala yang disembah, serta patung tuangan itu, sementara imam itu berdiri di pintu gerbang bersama-sama 600 orang yang dilengkapi dengan senjata masing-masing. Setelah 5 orang peninjau itu memasuki rumah Mika dan mengambil patung pahatan, efod, berhala yang disembah, dan patung tuangan itu, berkatalah imam itu kepada mereka, "Apakah yang kamu buat ini?" Jawab mereka kepadanya, "Diam, tutup mulut, ikutlah kami dan jadilah bapa dan imam kami. Yang mana lebih baik bagimu, menjadi imam untuk seisi rumah seseorang atau menjadi imam kepada satu suku kaum orang Israel?" Gembiralah hati imam itu. Dia mengambil efod, berhala yang disembah, dan patung pahatan itu, lalu pergi ke tengah-tengah halayak orang ramai itu. Maka mereka berpatah balik, lalu pergi dengan menempatkan anak-anak, binatang ternakan, dan barang-barang yang berharga di hadapan mereka. Setelah mereka sudah agak jauh dari rumah Mika, para lelaki dari rumah-rumah yang berdekatan dengan rumah Mika berkumpul, lalu mengejar dan memintas para warga Bani Dan itu. Berteriaklah mereka kepada Bani Dan yang berpaling kepada mereka, lalu berkata kepada Mika, "Apakah yang kamu mahu dengan mengerah orang berhimpun sebegini?" Mika menjawab, "Kamu mengambil Tuhan-Tuhanku yang kubuat dan mengambil juga imamku. Jadi apalagi yang masih ada padaku? Bagaimanakah boleh kamu tanya kepadaku apa yang kamu mahu?" Berkatalah Bani Dan kepadanya, "Janganlah suaramu kedengaran lagi kepada kami, sampai ada orang menyerang kamu, sehingga kamu serta seisi rumahmu kehilangan nyawa." Bani Dan meneruskan perjalanan mereka, dan Mika yang melihat mereka itu terlalu kuat untuk ditentangnya, berpaling pulang ke rumahnya. Demikianlah Bani Dan membawa barang-barang yang dibuat oleh Mika dan imamnya. Seterusnya, mereka mendatangi Lais yang rakyatnya hidup dengan aman tenteram, serta menyerang umat di situ dengan mata pedang dan membakar kota mereka. Tiada sesiapa yang datang menolong kerana kota itu jauh dari Sidon, dan seluruh warga kota itu tidak bergaul dengan sesiapa pun. Selepas itu, kota yang terletak di lembah Bet Rehob itu dibangunkan semula oleh Bani Dan yang kemudiannya menetap di situ. Kota yang sebelum itu bernama Lais itu dinamakan mereka Dan, sempena nama bapa leluhur mereka yaitu Dan, yang lahir bagi Israel.
Bani Dan menegakkan serta menyembah patung pahatan yang diambil mereka itu. Lalu Yonatan, anak Gersom, anak Musa, bersama-sama anak-anaknya menjadi imam bagi suku Dan sampai waktu apabila bumi mereka itu ditawan oleh musuh. Demikianlah mereka menempatkan patung pahatan yang dibuat oleh Mika selagi rumah Allah berada di Silo.